Assalamualaikum dan selamat pagi. Kita jumpa lagi video terbaru. Pagi ni kita casting haruan menggunakan soft rock daripada Drift. Soft rock terbaru sebenarnya. Drift Choki Frog. Choki Frog VTEC. Dia ada tiga jenis. Tapi saya beli yang satu je dulu. Saya beli yang Choki Frog VTEC. Design dia. Designnya semua sama. Beza dekat blade. Itulah beza dia. VTEC ni macam biasa lah. Ada dua. Macam Topa sebelum ni. Dia ada empat blade. Ni double blade. Double blade. Jadi total empat blade lah. Berat dia saya tak pasti apa gram, 8 kot atau 10 kot. Panjang mungkin dalam 5 cm ke 6 cm, agak panjang tak dari sini ke sini. Okay guys, harap-harap ada hasil lah pagi ni. Kita try tengok menggunakan Topa Frog, sorry, Choki Frog daripada Drift. Okay, jom. Mau ambil ya. Nak normal. Besar mat-mat dia. Besar ibu dia guys. Ui, aduh. Alhamdulillah, selat pertama pagi ni. Mama Harwan. Choki Frog. Saya rendam sikit umpan, betul saya karau. Mak dia kejar terus. Mantap kan. Alhamdulillah, selat pertama. Okay gang, sambung gang, ambil gambar dulu. Ibu dia follow. Ibu dia follow, mama dia follow. Tapi follow je lah, tak ambil. Oh, strike yang mama, yang mama. Mama kedua kan pagi ni. Salah size lah ni. Dia kurang tadi saya. Bismillahirrahmanirrahim. Dah solid ni. Alhamdulillah. Strike kedua kan. Okay, mantap yang mama ni. Lebih kurang tadi kat size. Alright, cun. Kita ambil gambar dulu. Mantap kan, sambung turun ni. Dulu kerap mancing ni, lama dah saya rasa 4 bulan je tak ada 4 bulan. Tidak bergoyah keimanan ini sayang, walau selaut tahun. Memang padu. Allah lucut guys. Hai, saya sedap tu. Jenuh melawan. Saya sedap kan. Saya semama tadi tu. Aduh sayang. Bismillahirrahmanirrahim. Buh sekali saya siraman. Oh. Astaghfirullahalazim, lucut kau. Lucut kan. Tu masuk dalam footage kan. Lucut kan. Strike terus. Alhamdulillah. Main-main je pun. Ingatkan kecil. Okey lah. Buat-buat saya tapau macam sosok ni. Cun lah. Cun-cun Cina. Kan? Okay, guys. Mantap. Sambung.